Okay, thank you tu. Mama. Nanti kau nak aku bayar tiket apa? Eh, bayar minyak apa? Kau lah tolak dengan harga apa, mushroom pula. Okay, thank you. Assalamualaikum. Hari ni kena balik kejap sebab macam urgent matter, family matter. So, tiket lagi 10 minit. Yes. Allah. Oh, tak tahu lah Lakin ada gerbang. Cantik kan? Alhamdulillah, dah touchdown sampai Johor. Tapi belakang rumah sakit. Oh, tak ingat pula ada benda ni. Nak ganti tak ada bunyi tu? Ada ni. Morning guys. Today is the day. Patutnya pagi ni nak kena beli breakfast. And then tadi masa tengah masuk-masuk lorong, apalah salah masuk lorong. Ya Allah, itu saya bungkus nasi dagang 7 asing lauk ikan. Ikan buat satu-satu tu. Betul. Eh ni video ke? Eh hujan. Mestilah cepat masuk. My mom looks so lavish. Lavish pun. Lavish, lavish. Lavish tu macam eh bujang rahsia. Voila. Tak boleh rahsia. Lavish tu. Alamak kantor. Alamak tak tahu lavish. Kalau diam lah. Jangan. Oh jadi pampus. Mestilah. Ini untuk apa? Ui, dia punya titanium mat. Ya Allah cantiknya. Ui, eh nampak tak muka? Eh, kita swap tak? Eh, swap. Sulaiman. Tengok ni, Sulaiman. Cakap hai. Hai. Nama awak apa? Awak. Nama awak? Awak Sulaiman. Nama awak Sulaiman? Cepat, awak urut. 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 Aduh, sakit. Are you ready? Ada kalakan sat. Ha. Penuh kan? Ha, boleh show. 1 2 3. 1 2 3. Okey, ceria lagi walaupun belum makan. 1 2 3. Okey. Dah. Jangan. Ah, boleh show. Itulah, baik kita tak pernah ada gambar sekali. Kawan-kawan masak.